どう <music> Salam sejahtera para pelajar sekalian. Mari kita sambung ke bahagian kedua bab lima pengangkutan di Malaysia. Pada bahagian pertama, kita telah mempelajari tiga perkara iaitu mengenal pasti jaringan jalan raya dan jaringan landasan kereta api di Malaysia. Dan yang kedua, mengenal pasti lapangan terbang antarabangsa dan pelabuhan utama di Malaysia dan objektif yang ketiga memberikan contoh pengangkutan awam di Malaysia. Objektif kita pada hari ini yang pertama adalah untuk menghuraikan faktor-faktor yang mempengaruhi jaringan pengangkutan di Malaysia. Yang kedua membezakan kepentingan pengangkutan darat, udara dan air di Malaysia dan yang ketiga menilai kepentingan pengangkutan awam di Malaysia. Jaringan pengangkutan di Malaysia dipengaruhi oleh beberapa faktor seperti bentuk muka bumi, kemajuan teknologi, dasar kerajaan dan kegiatan ekonomi. Bentuk muka bumi Kawasan tanah tinggi Pembinaan jaringan pengangkutan adalah suka dan meneran kos yang tinggi. Contoh seperti pembinaan jalan raya di kawasan bergunung ganang di Sarawak. Tanah pamah Keadaan tanah yang rata dan sesuai untuk pembinaan jaringan pengangkutan Contoh seperti gambar lapangan terbang di dalam buku teks anda. Dan kawasan tanah pamah di kawasan pantai barat Semenanjung Malaysia. Okey, lembangan sungai. Pembinaan jaringan pengangkutan di kawasan berpayah menelan kos yang tinggi kerana perlu ditambak dan dibina jambatan. Pinggir laut. Kawasan pinggir pantai yang berteluk sesuai dijadikan pelabuhan kerana keadaannya yang terlindung dan dalam. Faktor yang kedua ialah kemajuan teknologi. Pembinaan terowong smart yang berfungsi sebagai saliran air dan laluan kenderaan. Semasa hujan lebat, terowong ini mengalirkan air banjir. Secara asasnya, terowong ini mempunyai dua dek laluan sehala bagi kenderaan manakala ruang paling bawah adalah untuk laluan air. Pembinaan Jabatan Sultan Abdul Halim Muazzam Shah di Pulau Pinang yang merupakan jabatan terpanjang di Malaysia sepanjang 24 km. Ia menghubungkan batu kawan di Tanah Besar, Seberang Perai dan Batu Maung. Jabatan ini ialah jabatan kedua yang menghubungkan Tanah Besar selepas Jabatan Pulau Pinang. Pembinaan Lebuh Timur Barat yang merentasi tanah tinggi dan sungai Lebuh Raya Timur Barat menghubungkan Gerik di Negeri Perak dengan Jeli di Negeri Kelantan bagi memudahkan perhubungan darat antara Pantai Barat, Semenanjung Malaysia dengan Pantai Timur, Semenanjung Malaysia. Laluan bawah tanah bagi projek MRT menggunakan teknologi tinggi seperti MRT laluan Sungai Buloh-Kajang, SBK, jajaran tengah MRT laluan Sungai Buloh, Serdang dan Putrajaya, SSP yang bakal memberi perkhidmatan di pusat perniagaan Kuala Lumpur merupakan jajaran bawah tanah. Jajaran sepanjang 13 km dari Jalan Utara Ipoh hingga ke selatan Danau Desa akan melintasi kawasan yang sebok seperti Titiwangsa, Hospital Kuala Lumpur, Kampung Baru, KLCC, Konle, Imbi dan Chan Lin dengan 11 buah stesen bawah tanah yang akan menyediakan perkhidmatan di kawasan-kawasan tersebut dan yang berdekatan. Okey, ini adalah contoh layout ataupun gambar bagi MRT yang bakal dibina. Okey. Kita boleh lihat di sini Portal Utara, Sentul Barat, ke portal selatan. Okey. Anda boleh lihat gambar ni. Ini adalah contoh kereta api MRT yang dicadangkan dan mempunyai 58 tren elektrik yang boleh membawa 1,204 penumpang pada satu-satu masa, mempunyai 4 gerabak dan berkelajuan 100 km sejam. Faktor-faktor yang mempengaruhi jaringan pengangkutan di Malaysia, dasar kerajaan. Yang pertama adalah dasar kerajaan. Suruhanjaya Jaya Pengangkutan Awam Darat (SPAD) bertanggungjawab terhadap pengangkutan awam darat. Fungsi utama SPAD adalah untuk merancang dan membuat polisi serta mengawal selia pengangkutan awam darat di negara ini seperti kereta api, bas dan teksi serta pengangkutan barangan yang menggunakan jalan raya atau rel kereta api. Tetapi kini SPAD telah diserap di bawah APAD iaitu Agensi Pengangkutan Awam Darat APAD adalah agensi yang di bawah Kementerian Pengangkutan Malaysia yang bertanggungjawab dalam merancang dan menentukan dasar, program dan strategi berkaitan pengangkutan awam darat bagi meningkatkan sistem pengangkutan awam negara yang menjadi teras bidang keberhasilan utama negara. Ini termasuklah menentukan dasar dan merancang perkhidmatan rel, bas dan teksi serta pengangkutan barangan melalui rel dan jalan raya. Kerajaan telah memperuntukkan 55 bilion untuk melaksanakan projek East Coast Rail Line ECRL -E yang menghubungkan Lebah Kelang ke Pantai Timur Semenanjung Malaysia dalam pembentangan bajet 2017 dasar pengswastaan seperti pembinaan lebuh raya utara selatan oleh PLAS, Berhad dan perkhidmatan LRT serta bas oleh Pasarana Malaysia Berhad untuk meningkatkan kemajuan pengangkutan di Malaysia. Faktor yang seterusnya ialah kegiatan ekonomi. Jaringan pengangkutan dibina di kawasan yang terdapat sumber mineral seperti di Kertih, dan Bintulu untuk memudahkan kerja penghantaran bahan, pemprosesan dan pemasaran sumber petroleum ke tempat lain. Jaringan pengangkutan juga dibina di kawasan pertanian untuk memudahkan penghantaran dan pemasaran hasil pertanian. Kawasan yang giat dengan kegiatan ekonomi seperti perniagaan, perdagangan, perindustrian dan pelobongan mempunyai jaringan pengangkutan yang padat seperti Lembah Kelang, Georgetown dan Ipoh kepentingan pengangkutan darat, udara dan air di Malaysia. Kepentingan pengangkutan darat. Yang pertama, membawa penumpang dan barangan. Memudahkan mobiliti penumpang dan mempercepatkan proses pengangkutan barang mentah ke kilang atau pasaran. Contohnya lebuh raya Utara Selatan. Okey, kita tengok kepentingan pengangkutan darat yang kedua, membangunkan bandar satelit. Bandar satelit menyokong bandar raya yang berhampiran dan sesuai dijadikan kawasan kediaman dan perindustrian dihubungkan dengan bandar utama melalui bas, LRT dan komuter. Contohnya Petaling Jaya yang menjadi bandar satelit kepada Kuala Lumpur. Kepentingan pengangkutan darat yang ketiga yang ketiga ialah meningkatkan darjah ketersampaian menghubungkan kawasan pedalaman contohnya Gerik di Perak dan Jeli di Kelantan dapat dihubungkan melalui Lebuh Raya Timur Barat. Okey, seterusnya meningkatkan sektor perniagaan. Perkhidmatan kereta api kargo oleh kereta api Tanah Melayu Berhad, KTNB, dapat meningkatkan urusan perniagaan dan perdagangan. Perkhidmatan tren kontena, tren kargo konvensional dan land bright cross border menghubungkan pelabuhan di Semenanjung Malaysia dengan pelabuhan di Thailand. Okay, pembangunan wilayah koridor ekonomi menarik pelabur asing dan memberi tumpuan kepada pelabur tempatan contohnya Wilayah Ekonomi Pantai Timur ECER, Sarawak Corridor of Renewable Energy Score dan Sabah Development Corridor SDC. Membangunkan kawasan sekitar, pembinaan pertempatan baru dan memajukan kegiatan ekonomi contohnya pembangunan bandar baru nilai akibat pembinaan lebuh raya antara Kuala Lumpur dengan Seremban. Pentingan pengangkutan udara menggalakkan integra integrasi nasional menghubungkan semenanjung Malaysia dengan Sabah dan Sarawak. Meningkatkan darjah ketersampaian membawa penumpang, mengangkut barangan, menggalakkan pelancongan serta menghubungkan kawasan pendalaman dengan bandar, menjimatkan masa perjalanan. Kepentingan pengangkutan air ada tiga. Yang pertama, menghubungkan kawasan pendalaman. Contohnya, Sungai Rajang di Sarawak dan Sungai Kinabatangan di Sabah. Mengangkut barangan puka dan penumpang dari kawasan pendalaman ke bandar. Yang kedua, membawa penumpang dan barangan. Membawa pelancong ke destinasi pelancongan, contohnya Sungai Temeling di Pahang, untuk membawa pelancong ke Taman Negara membawa barangan contohnya perkhidmatan feri Labuan Menumbuk di Sabah dan perkhidmatan bot seperti ke Pulau Tioman dan Pulau Langkawi di Kedah. Yang ketiga, mengenal, mengendalikan urusan perdagangan. Pengurusan perdagangan import dan eksport dengan negara luar. Contohnya, Pelabuhan Kelang Selangor, Pelabuhan Kontena Teluk Sepaga Sabah dan Pelabuhan Kucing di Sarawak kos pengangkutan lebih murah serta menyediakan ruang kargo yang luas bagi mengangkut barangan pukal. Kepentingan pengangkutan awam di Malaysia ada enam. Yang pertama, mengurangkan kesesakan lalu lintas. Pengguna sistem pengangkutan awam bersepadu dapat mengurangkan bilangan kenderaan di jalan raya. Yang kedua, memajukan industri pelancongan. Perkhidmatan teksi, bas dan rail bersepadu memudahkan pergerakan pelancong dalam negara. Yang ketiga, mengurangkan kos. Penggunaan kenderaan awam lebih murah berbanding dengan penggunaan kenderaan persendirian. Yang keempat, meningkatkan darjah ketersampaian. Pengangkutan awam memudahkan kita sampai ke destinasi yang dituju dengan cepat dan mudah. Mengurangkan pencemaran udara. Penggunaan pengangkutan awam seperti rel bersepadu dapat mengurangkan pembebasan asap kenderaan kerana menggunakan tenaga elektrik dan yang terakhir mewujudkan peluang pekerjaan. Perkhidmatan teksi, bas dan rel bersepadu menawarkan pelbagai peluang pekerjaan kepada penduduk tempatan. Kepentingan sistem pengangkutan yang lestari. Yang pertama, dapat mengurangkan bahan api. Yang kedua, dapat mengelakkan kesesakan lalu lintas. Yang ketiga, dapat mengurangkan pelepasan bahan pencemar ke udara. Yang keempat, meningkatkan keselamatan pengangkutan awam. Yang kelima, dapat mengurangkan hakisan. Dan yang terakhir, meminimumkan kemusnahan flora dan fauna. Amalan pengangkutan lestari. Yang pertama, penggunaan kereta elektrik dan hybrid Dapat memelihara alam sekitar dengan mengurangkan pembebasan gas karbon monoksida. Dapat menjimatkan penggunaan bahan api. Yang kedua, amalan berkongsi kereta mengurangkan bilangan kenderaan di jalan raya, mengurangkan pembebasan gas karbon monoksida ke udara. Dan yang ketiga, penggunaan pengangkutan awam dapat mengurangkan masalah kesesakan lalu lintas. Pengangkutan awam percuma oleh pihak kerajaan contohnya perkhidmatan bas bandar Go KL dan bas muafakat Johor. Tahniah anda telah berjaya menamatkan tajuk ini. Okay, sila like, share dan subscribe channel ini untuk update pengajaran terbaru dari saya. Sekian, terima kasih.